Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni guys, Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke manakah arah pergerakan market. So guys, pagi ni Zul akan buat untuk analysis di di technical analysis di trading view lebih detail untuk BTC. Kita tengok apakah pergerakan market untuk hari ini. So guys, kita review dulu coin market cap, apa yang dah berlaku untuk hari ini malam tadi. So tengok market cap dia ada 1.2 trilion, which is berlaku pengurangan sebanyak 1.79%, dan which is macam cakap market cap ada di dia punya target dropping adalah di kawasan hampir 1 trilion tu, which is expected masih ada lagi berlaku kejatuhan lah. Dan tengok volume meningkat daripada 112 bilion jadi 146 bilion, which is berlaku banyak transaction. Tapi saya rasa transaction ni kat mana berlaku transaction tu nanti dia akan tunjukkan. Dan dominant terus melakukan peningkatan 47 on the way ke 50%. So very good untuk dominant. Dan kita tengok ini kiranya dominant meningkat, apa yang tak bagus adalah untuk altcoin lah. Altcoin akan menjatuhkan, terus melakukan kejatuhan. Now kita tengok volume tadi meningkat sebanyak 20%, menjadi ke 146, which macam dia dekat malam dalam 111 bilion je, now 146 bilion. Dan kita tengok untuk overall untuk dominant melakukan kenaikan 146, which is hampir ke 50% lah. Now kita tengok volume 146 ni ke manakah kebanyakan volume tu expected di USDT. Kita tengok USDT melakukan banyak 103 trilion, which tengok ni 103 ni, which banyak volume ni berada di dalam kawasan trader, which apa yang kita nampak dalam market sekarang. Investor ataupun buyer semua, investor maknanya melakukan pemindahan lah daripada coin dia, melakukan kepindahan ke trader coin, which is kita tahu trader coin ni adalah stabil coin, which is price dia takkan move, hanya $1. So which is sekiranya Zul pun akan buat sekarang tu, sekiranya Zul dalam profit lah. So sebabkan Zul masih di dalam negative profit, Zul tak cut loss kan. Sekiranya Zul cut loss, which is Zul akan hilang value dan hilang asset. Now sebab Zul di price di portfolio Zul adalah negatif, so Zul je hold je position tu. Zul ada lagi 50 lah. Sekiranya price tu drop, yes, Zul hilang value, tak masalah, tapi Zul punya asset still ada. Dan given time bila price tu datang balik, Zul akan dapat balik value tu. Dan sebab apa? Zul tak jual asset. So sekiranya Zul cut loss, Zul hilang asset, Zul hilang value. Dan sekiranya price tu naik balik, Zul tak dapat Zul punya value lah. Sebab apa? Zul punya asset dah hilang. So now macam 50-50, siapa yang hold masih negatif, dia masih ada luang lagi 50-50 untuk mendapat balik value dia. Tapi hanyalah yang enemy kata ni adalah masa lah, to time tu maybe akan bagi 1 year, so which is given time dia akan dapat balik. So untuk siapa yang dalam profit, dia tak masalah. Kalau Zul dalam profit pun, Zul akan cut loss, Zul akan cut lah, which is maybe Zul akan keluarkan 5% ke, dan Zul sampai trader, dan lalu 5% Zul akan tinggalkan di dalam market. So untuk total market, kita tengok Bitcoin kembali ke 30.3k, which is tengok lowest untuk malam tadi lah hampir 28k. Now which is dekat ini adalah sebagai retest saja, retest sebelum melakukan jatuhan. Nanti kat BTC Zul akan tunjuk lah. And then Ethereum 1.8, which is sebelum ni pun untuk jatuhan kita tengok 1.8 juga. Nah sampai balik 1.8 macam cakap, Ethereum di 1.7 dan 1.7k dan $1 adalah 1.7k ke 1k adalah kawasan last support untuk Ethereum. Si pembeli akan berlaku lagi kejatuhan, which is dalam mana tu tak pasti, itu bergantung kepada BTC. Another drop more BTC drastic, kita tengok another drop untuk altcoin. Dan Binance 264 adalah the lowest untuk kejatuhan ni, which is sebelum ni dalam 280 saya tak ingat. Now 260, which is the lowest dropping lah, which is very good kalau nak beli. Tapi macam cakap, siapa yang masih belum, boleh beli dulu 10% sedikit. Siapa yang dah ada, macam tu dah ada pegangan dalam Binance Ethereum, tu tak beli lagi lah untuk ni. Sebab apa? Tu expected price tu akan jatuh bawah lagi. So kalau jatuh bawah lagi, tu ada peluang menyeti lah. Tapi untuk beginner yang masih belum ada lagi, boleh beli lagi small amount untuk altcoin ni untuk anda pegang, dan sekiranya next week ada jatuh lagi, anda boleh buy lagi lah. Dan untuk Cardano regain balik daripada 90 sen habis 90 sen lebih, and then now 1.4, sama juga dengan Matic jatuh kat malam tadi dalam 0.90 sen lebih, and then now kembali balik lah $1. Kita tengok Polkadot, Matic 1.5. and then kita tengok lagi another coin, kita tengok yang terjejas teruk adalah Dogecoin 0.18 macam cakap.
sekiranya coin itu kita nak tengok sekarang ni coin sama ada coin itu stabil atau tidak, ni adalah masa yang sesuai lah. Kita tengok bila BTC drop, kita tengok mana yang drop, drop juga, mana yang recover lambat. So macam tengok Dogecoin daripada 0.3 drop ke 1.8, bila BTC melakukan kenaikan ni, tengok Dogecoin pun tak melakukan kenaikan recovery cepat. So which is nak cakap sebelum ni Dogecoin kenaikan price ni adalah disebabkan speculation, which is bukan tak bagus lah dalam market yang move sebab speculation, dia akan jatuhkan dropping. Bila jatuh dia tak akan ada support yang kuat lah, berbanding dengan yang foundation yang kuat, dia akan walaupun dia jatuh, dia akan bounce balik, recovery cepat daripada ada support yang sesuai. Tengoklah apa tu perbezaan. Yang kita tengok lagi contoh yang senang bagilah, inilah Cardano dengan Matic lah. Kita tengok walaupun dia jatuh semasa, dia naik balik dengan recover. Sebab apa? BTC naik, dia akan naik balik recover. Bercakap recovery yang kuat. So anda perlu cari yang altcoin yang recovery yang cepat. Bila BTC melakukan sedikit retracement macam ni, 328 ke 32 berlaku retest sikit, dan tengok altcoin mana yang mengikut kenaikan tu dengan cepat, itulah altcoin yang stabil lah untuk anda beli. Dan lagi let's go, kita pergi ke nak pergi ke chart. Untuk ke chart BTC tu ada something nak share kan. So now kita pergi dulu ke monthly. So sebelum ni cakap monthly, apa kat monthly chart kiranya anda buat charting juga. So untuk Zul, apa yang Zul untuk chat sekarang untuk monthly, first kita ada support dan resistance, which is ini bukanlah support terakhir kita, dia akan ada support last support lagi, which is sebelum ni Zul ada draw. Right, last support Zul adalah di sini. Zul punya last support untuk BTC di sini. Ini betul-betul last support, which is price masih lagi boleh berlaku kejatuhan di kawasan bawah ni antara 16k ke 26k, which is range 10k lah, which is normal untuk BTC sebenarnya. Dalam range volatility dalam 10k tu memang normal lah. So which is macam cakap, apa yang nak lah ni last support, dan apa nak menyebabkan berlaku last support ni, kita akan tengok 20 MA. So now 20 MA untuk garisan merah ni, siapa yang nampak. So inilah untuk target. Macam mana buat dia punya target untuk next buy tu adalah disebabkan first di monthly dulu. Okay, di monthly kita dah dapat price bahawa price tu probably akan jatuh sampai ke kawasan ni lah. Alright. Kita lampu besar sangat. Alright, so rasa yang ni pun dah nampak mesti tu beri. Okay, yang ni punya cantik. Alright, so 20 MA kita nampak di sini. Kita ada luasan 20 MA. So which is apa tu expected lah, candle monthly akan down dulu untuk test ini. Kemudian very good lah sebab test kita ada minor support, major support, last support, dan kita ada juga MA yang support, which is apa expected, mungkin price tu akan berlaku touch atas sini je, which is dalam 26k. Sebab tu cakap sama kenapa tu beli ada target 26k 24k. First kali sebab di monthly 26k ni tu akan tengok lah apa-apa ada support, ataupun nanti tu akan lebih detail untuk Fibonacci, tarik apa semua, so mau dapat lebih detail lah price dia. Tapi now apa yang tu expectkan di lingkung dalam price 26k tu akan trigger tu punya buy, which is kalau lebih detail nanti tu akan tengok di 4 hour yang lebih chart. So now ini untuk monthly apa yang kita tengok adalah 26k expected price boleh lagi jatuh ke bawah. Then kita turun sikit ke weekly. So kat weekly apa yang tu nak tengok? Okay, kat weekly tu ada MA juga, which is apa yang tu nak tengok. MA adalah confirmation untuk minggu ini. Kita tengok ada sini ialah 50 EMA dah pun breakout, tapi walaupun breakout kita boleh masuk, belum ada confirmation. Apa confirmation tu? Kita tengok candle untuk hari Isnin nanti pukul 8. Kita tengok candle baru ni buka, dan nak tengok candle yang ini, candle yang merah ni adakah close di bawah 50 EMA. So sekiranya close di bawah 50 EMA, kita akan dapat confirmation bahawa price itu akan jatuh, akan menuju ke garisan 100 MA. So which is 100 MA di kawasan 24k. So now dah tahu kenapa target price ada di 26k dan di 24k. So which is sebab itulah di monthly tadi kita data dapat bagi dia akan jatuh ke 26k. Now di weekly dia akan jatuh lebih sikit di kawasan 24k. So this dua position buy dah kita dapat antara 26 dan 24. So itulah untuk weekly apa yang nak tengok kan. So kita pergi kat daily pula. Kat daily apa yang nak tengok ialah lebih kepada candle. Alright, tu nak tengok candle. So which is sekarang candle untuk daily tak nampak
begitu bagus lah untuk buat daily hijau, candle hijau ni, which is kita ada melakukan dropping ke bawah dan kita melakukan candle hijau ke atas, which is ini adalah waktu sebagai resting je, resting, dan price tu akan jatuh balik, akan menuju ke bawah lah. So samalah dengan kita punya target di weekly dan monthly, yang kita tengok bahawa price lebih akan menuju ke bawah, which is untuk monthly yes kita ada 20, dan untuk weekly kita perlu confirm dulu weekly. Sekiranya weekly close bawah 50 MA, so kita tengok lah untuk daily pun dia akan berlaku, which is daily pun support data tu apa, candle ini hijau, which is tak berapa bagus kan, kiranya hijau di bawah kecil, maknanya dia akan continuity pattern, maknanya candle ini, which is price tu akan yang next atau second akan tengoklah another dropping ke bawah, which is itu tak pasti lagi, tapi apa yang data itulah pattern zone akan berlaku untuk daily. Dan kalau kita buat EMA, kita onkan EMA kita di 20 ada masa bawah tu expected price tu mungkin dia akan boleh naik dulu atas ni, ada melakukan rejection tu. Macam cakap, kita berada di trendline ni, antara kawasan bearish, so price masih lagi boleh bound di kawasan ini, melakukan kejatuhan lah, which is inilah expected untuk pergerakan price untuk kita, which is jatuh naik, which is whatever style dalam ni downtrend ni lah. So which is macam cakap maybe sampai 24, 26. So now kita pergi ke detail ke 4 hours untuk pergerakan yang lebih micro. So kita tengok apa yang sudah expectedkan, yang sudah ada lukis ni, which is ini yang semalam. Baik, Zul lukiskan semalam yang ini. So which is kalau Zul tarik sikit jadi macam ni. Apa expected Zul untuk semalam ialah price itu lah buat reaction kat sini, buat laku dah breakout give me support, and then kita punya price target macam Zul cakap semalam lah, dia bagi kita punya first buy position untuk Fibonacci ni, which is cakap di 1.6. So 1.6 adalah di 24.920, which is mungkin dah berlaku perubahan sikit adjustment. Okey, ni kita lakukan adjustment. Okey, kat mana kita punya first buy kita punya signal adalah di kawasan yang 24.7 lah kalau kat sini, which is antara lingkungan tu lah 24, which is tak boleh dapat, kita akan buat, tapi 20 bila sampai 24 antara pattern dalam ni lah, which is whatever price dalam kawasan ni tu akan buy position. So now sudah dapat satu buy position 24 untuk retracement ni. Dan kita tengok pergerakan price untuk minor, apa yang berlaku, kita tengok okey, yang ni tu akan kecilkan sikit. Now kita akan dapat resistance ni, so which is untuk bull buat recover balik, dia perlukan break yang major resistance dia adalah dia ni, right. Untuk buat bull recover balik, first kita perlu tengok ni, ini adalah main dia punya minor resistance, which is dia ni lah, which is sekiranya tak ada lagi berlaku kejatuhan, kita perlu support ni lah, which is price tu perlu test balik lepas 36 ke 38, which is ni terlampau tinggi, which is kita akan biar dulu, which is apa yang tu nak monitor adalah pergerakan yang ini, right. Pergerakan yang lebih kecil, kita tengok antara yang ini swing high ni, right, ke swing low ni, macam cakap kita tengok, kita ambil Fibonacci dan kita akan dapat lah kita punya resistance kat sini. So which apa yang expected akan berlaku, macam cakap tadi, kita berada candle yang kita dapat satu candle yang tak baik lah untuk bullish, which is candle ni lebih pada bearish. Sebab apa kita tengok ada rejection hijau yang besar ni, sebab apa dia bila berlaku ini hanyalah berlaku short recovery je. Bila price tu akan untuk mungkin hari ni kita tengok akan bermain di kawasan ni je, tapi tengoklah price tu berjaya break tak kita minor resistance ni. Sekiranya berjaya break ataupun mungkin hanya price tu bermain sampai trendline je, mungkin akan berlaku ada rejection. Kita tengoklah bila price tu akan buat pergerakan macam ni, akan berlaku rejection ataupun kita tengok resistance ni yang kuat, which is mungkin hanya resistance ni, dan kita tengok ada kejatuhan, which is so most expected kita dah bearish di kawasan bearish territory tu, which is expected price more jatuh ke bawah lah. So kenapa tu cakap candle ni tak bagus untuk bullish, so tu akan tunjukkan contoh-contoh dia, right. Contoh dekat mungkin yang ini kita boleh ambil im sikit, kita tengok candle yang ni right. So candle ni anda tengok apa yang berlaku bila kita berlakukan kejatuhan, kemudian kita buat satu candle hijau yang besar lah dengan weight shadow dia, which is kita akan buat short, macam cakap short retestment. Kita tengok buat sedikit retestment, kemudian kita berlaku another dropping yang banyak lah di bawah. So which is sebab tu cakap candle hijau yang di bawah lah tak very good lah berbanding dengan kalau candle yang
bila berlaku kejatuhan dan kita tengok ada kena merah ni, which is sedikit momentum, tapi masih lagi tak kuat lah. Sebab apa? Dan kita tengok kalau kita tarik Fibonacci resistance, itu akan main peranan yang penting jugalah. Then another contoh yang ini, right, another contoh yang ni, yang hijau ni, kita tengok bila berlaku kejatuhan, ada candle hijau, ada shadow yang panjang, which is tak bagus sebenarnya. Sebab apa? Dia akan buat sedikit saja correction, kemudian dia akan berlaku rebound. Mesti kalau kat sini Zul tarik Fibonacci, probably yang ni adalah kawasan resistance. Kita akan test kita punya data, right, swing high to swing low, dan kita nampak betul-betul price itu bersentuh saja di kawasan resistance kita, box resistance. Tengok ini, right, inilah box resistance. Kalau tengok price itu kembali balik rebound ke bawah, and then kita tengoklah several time dia try, which is gagal. And then 1, 2, 3, 4 kali gagal break, and then kita akan ada kejatuhan lagi ke bawah. Which is macam cakap, sebab tu dia expected lah price akan jatuh lagi bawah. Semua nak tahu kawasan bound tu kat mana. Kita probably kita akan tengok ni lah, antara di resistance yang ini, sama ada price tu terus breakout ataupun buat sedikit kenaikan, jatuh sedikit kejahatan. Mesti kita tengoklah apa yang akan berlaku tu, tak pasti apa yang berlaku di market, tapi itulah yang Zul expectkan, price akan melatu ke bawah. So now apa yang Zul dalam mood tu lah, mood buy, Zul akan buat next position buy Zul di kawasan first tadi, kawasan 24. Now sekiranya Zul nak tengok juga next punya kawasan buy ialah Zul nak tengok confirmation kat mana price ini akan break, ke mana higher high, higher low yang nak buat. So sekiranya price tu melakukan kenaikan dekat sini dan berlaku rejection, so sebelum dia sampai ke bawah ni, Zul tahu buy lah, menunggu sini. Tapi dekat mana buy tu, Zul akan tarik Fibonacci, right, swing low to swing high, mana-mana high yang kawasan yang price akan sampai. Sekiranya ni high, kita tarik ini je, dan sekiranya ada high, apa beli, kita expected price high tu adalah ini. So which kita akan tengoklah di manakah 1.2, 1.6. So 1.2 ini dah 7, di 1.6 adalah 25, which is 26. So dia cakap probably kita akan nampak kita dah dapat kita punya position 24 kat mana, sebab kita ada retracement yang ni, and then 26 mungkin kita nampak yang inilah. So which is dua position buy zone yang baru, 26, 24, and lepas di mana lagi lepas tu, which is probably dekat di kawasan 20. Itu bergantung juga pada retracement untuk Fibonacci lah. So guys, saya rasa itu aja untuk untuk pagi ni, untuk review Bitcoin. Ini expected more down lah, more down. Tapi sekiranya ada berlaku sesuatu yang menarik di BTC, sekiranya price sekiranya price break resistance dan break kawasan ini, dan break kawasan ni, probably kita akan tengoklah price kembali balik ke kawasan 42. Macam cakap, kita mungkin berlaku another shake up untuk ke bawah sebelum melakukan momentum kenaikatan. Probably macam cakap, kita berada di bawah ni, and price pun masih belum lagi break 30, which macam cakap, sekiranya price masih price kita masih lagi kawasan ini antara 42 dan 30, which is price masih lagi pingpong, masih ada belum confirmation. And kalau weekly confirmation, kita akan nampak lah ada confirmation untuk di bawah, which is minggu ni masih ada lagi harapan untuk naik ke atas. Mesti kita tengok je, sekiranya berlaku bawah, kita grab opportunity. Sekiranya naik ke atas, kita akan profit lah. Now expected price macam ni mungkin susah sikit sebab momentum selling yang kuat. So probably apa yang kita tengok adalah price melakukan ke bawah, maybe sampai ke 26, 28, and then melakukan, kita akan tengok another rejection, melakukan kenaikan. Which is apa yang berlaku tu tak pasti. Now apa yang untuk short term you pasti ialah kita pembeli akan tengok lagi kejatuhan yang sedikit lagi, hampir ke 24, 26. Which is sekiranya berlaku, kita apa yang kita buat, kita buy untuk buy deep lah, and then buy untuk long term. So guys, so ada itu je untuk pagi ni, which is tak kita enjoy the price guys. Beli aja di bawah, and hold untuk long term, memang akan profit. So rasa itu aja untuk pagi ni. Please like tu punya Facebook, link ada di bawah untuk update terkini, dan sekiranya ada emergency apa yang berlaku di BTC tu akan update di Facebook. So very important untuk follow tu punya Facebook, link di bawah. And then guys, please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video episode. So jumpa lagi di pagi malam nanti untuk review. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.